Tunggu dulu, tunggu dulu. Anjang anjang, anjang anjang, anjang anjang. Yang boyo bang. Yang dia dia. Ya. Orang dah agih kami bi. Ni. Ini. Ni. Ni. Nak main dah pun. Ah dah nampak nenek ya kat dulu. Benna okey lah kan ni gateng ke juli. Kau kerja kau nah. Okey. Bawah lu nak ke mana kau nak? Mana?